ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Sidang penonton yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kuliah pada malam ini ialah mensyarahkan sebuah kutaib syarah sunnah oleh Imam Al-Balbahari. Sebelum ni saya dah syarahkan kitab ini di Mediu, tetapi agak terkendala, dan pada malam ini alhamdulillah kita dapat menyambung semula kuliah kita, dan kali ini kita sampai ke halaman 111 dan nombornya 101, iaitu ketahuilah kebid'ahan hanya tumbuh dan datang dari kaum Puritan dan kerdil ilmu yang suka ikut-ikutan dan condong ke mana sahaja angin bertiup. Barang siapa memiliki prinsip seperti ini, maka tidak ada agama baginya, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, فَمَا اخْتَلَفُوا إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ. Maksudnya, mereka tidak berselisih, melainkan sesudah datang kepada mereka pengetahuan, kerana kedengkian ada di antara mereka. Syekh kita menjelaskan di dalam buku ini bahawa bid'ah ini tidak muncul kecuali dimunculkan oleh orang yang kerdil ilmu. Maksud kerdil ilmu adalah orang yang tidak punya ilmu atau sedikit ilmunya. Kalau ada ilmu pun, ilmu-ilmu yang mungkin dicampur baur dengan ilmu-ilmu yang dikatakan ilmu bid'ah. Hal ini juga sudah dijelaskan oleh Rasulullah SAW dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Ibnul Mubarak dalam kitabnya Az-Zuhud, min asyratis sa'ah ay yultamasal 'ilm 'inda al-asaghir. Yang dimaksudkan tanda-tanda kiamat akan berlaku atau syarat-syarat kiamat hampir berlaku ialah dipelajari ilmu di kalangan asaghir. Asaghir diterjemahkan oleh Ibn Mubarak itu sendiri sebagai ahli bid'ah. Jadi kalau bid'ah ini dimunculkan oleh orang kerdil ilmu, berarti kerdil ilmu adalah orang-orang yang jahil. Kalau tidak ada ilmu memperkatakan agama ini, tentulah datangnya daripada kebodohannya, kejahilannya. Kerana ilmu sebagaimana dijelaskan oleh Ibn Qayyim dalam kitabnya Al-ilmu ma qala Allah wa qala Rasul.
ilmu itu yang difirmankan oleh Allah, ilmu itu yang disabdakan oleh Rasulullah. Jadi kalau orang tidak mempunyai ilmu daripada Al-Quran, tidak mempunyai ilmu daripada hadis, tentulah ilmunya dari ra'yinya atau pendapatnya atau daripada hawa nafsunya. Sedangkan Quran bukanlah berupa ra'yu manusia, pendapat manusia. Quran bukanlah berupa hawa nafsu manusia, tetapi Quran adalah sebagaimana dijelaskan dalam penjelasan wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Jadi Quran atau ilmu datangnya daripada Rasulullah, dan dia datang daripada Rasulullah adalah wahyu yang diwahyukan kepada baginda. Jadi orang yang memperkatakan agama ini tanpa mempunyai ilmu daripada Al-Quran dan hadis, maka disebut orang ini asagir, atau disebut oleh kita sebagai orang-orang kerdil. Asagir atau orang kerdil. Jadi orang-orang seperti inilah yang banyak mendatangkan ikhtilaf, pertelingkahan. Dan bila orang tidak ada ilmu memperkatakan agama, sebagaimana dijelaskan di sini, baghyan bainahum, dia akan menimbulkan perasaan dengki antara satu dengan lain. Kerana bila orang yang tidak ada ilmu, bila melihat orang lain lebih ilmunya daripadanya, kalau tidak dia diberi hidayah oleh Allah SWT dengan ilmu yang daripada Quran hadis, pasti dia perasa dengki kepada orang lain. Ini berlaku di zaman kita sekarang. Ramai orang yang memusuhi orang-orang yang berilmu, antaranya orang yang dapat ilmu daripada, mungkin daripada si fulan dan si fulan, dapat ilmu daripada ahli-ahli falsafah, yang mana falsafah tidak ada kena-mena dengan agama. Jadi kalau ilmu-ilmu seperti ini, kalau dibawakan dalam Al-Quran, mereka saling bercanggah. Kalau Quran, kalau hadis, tidak akan bercanggah. Kalau Quran, kalau hadis, tidak akan berselisih antara satu dengan lain. Jadi perselisihan yang berlaku di zaman sekarang ini berpunca daripada ilmu yang diambil daripada si fulan dan si fulan. Antaranya ilmu-ilmu yang diambil daripada falsafah. Jadi ini sudah dijelaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana ayat yang kita baca tadi, fama ikhtalafu illa min ba'di ma ja'ahumul 'ilm baghyan bainahum. Lihat apa yang dijelaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka mereka tidak berselisih melainkan sudah datang kepada mereka pengetahuan. Kenapa mereka berselisih? Kerana kedengkian yang ada pada mereka. Kedengkian yang disebut juga sebagai hasudi, berhasad dengki, ini berpunca kerana tidak punya ilmu. Orang yang tidak punya ilmu, dia tidak ada keikhlasan. Ataupun yang dikatakan orang-orang bid'ah itu, dia tidak punya keikhlasan. Kenapa? Kalau ikhlas, dia kembali kepada Al-Quran dan Hadis. Oleh kerana dia tidak ikhlas, maka mencari-cari yang lain untuk menokohkan dirinya, untuk menonjolkan dirinya, untuk menjadi berlainan daripada apa yang ada dalam Quran dan Hadis, seolah-olah itulah kehebatannya. Sebenarnya itu adalah kebodohan. Selain daripada Al-Quran dan Hadis adalah kebodohan dan dikatakan juga hawa nafsu. Begitu juga dijelaskan oleh Syekh kita, wa ma tafarraqu illa min ba'di ma ja'ahumul 'ilm baghyan bainahum. Dan mereka dimaksudkan di antaranya ahli kitab, termasuk orang-orang yang dikatakan umat Nabi Muhammad SAW, tidak berpecah belah kecuali setelah datang pada mereka ilmu pengetahuan, kerana kedengkian di antara mereka. Jadi walaupun mereka didatangkan Al-Quran, didatangkan hadis, didatangkan ilmu yang berpokok hadis, kedengkian akan berlaku di antara mereka, antaranya kerana mereka tidak ikhlas. Antaranya kerana mereka tidak ikhlas. Kedua, mereka ingin menonjolkan, kerana dia tidak ikhlas menonjolkan dirinya, menunjukkan bahawa dia seorang yang hebat, dia mau kelainan supaya dia anggap hebat. Maka diciptanya sesuatu yang dikatakan bid'ah, diciptanya sesuatu di dalam agama ini supaya dia kelihatan lebih baik, sehingga ada satu istilah bid'ah hasanah, sedangkan tidak ada satu hadis, walaupun hadis palsu, mengatakan ada bid'ah hasanah.
maka orang-orang yang sudah melakukan berbagai-bagai tambahan dalam agama yang mana tidak ada dalam agama, dia akan beralasan dengan dikatakan bid'ah hasanah. Inilah punca khilaf-khilaf, pertelingkahan di antara orang beriman ataupun orang-orang yang ingin mencari kebenaran. Kerana khilaf-khilaf yang diwujudkan oleh mereka sampai sekarang, subhanallah, mereka menjadi orang-orang yang terabai, menjadi orang-orang yang tersingkir daripada apa yang dikatakan orang yang beriman yang sebenar. Kerana iman yang sebenar adalah beriman dengan Quran dan hadis. Kalau tidak beriman dengan Quran dan hadis, maka orang itu tersingkir daripada Quran dan hadis. Apabila dikatakan tersingkir daripada Quran dan hadis, sebagaimana dijelaskan dalam kitab-kitab turath, itulah dikatakan orang-orang yang dikatakan ulama juga, tetapi ulama yang suka mencipta bid'ah-bid'ah yang baru. Seterusnya, muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat, dibawakan juga oleh Syekh kita firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma ikhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat baghyan bainahum." 3 ayat ini di hujungnya ditambah dengan baghyan bainahum. Ketiga-tiga ayat yang diturunkan oleh Allah SWT di dalam Al-Quran ini tertulis baghyan bainahum. Baghyan bainahum bermaksud kedengkian di antara mereka. Bagaimana orang yang dapat kitab itu boleh berdengki-dengkian? Bagaimana orang yang dapat kitab itu boleh ikhtilaf antara satu dengan lain? Sebenarnya ikhtilaf ada 2, satu ikhtilaf dari segi furu' dan satu ikhtilaf dari segi fiqh, di segi akidah. Kalau di segi furu' atau fiqh itu diizinkan di dalam Islam, tetapi di dalam akidah tidak diizinkan. Apakah yang dimaksudkan di dalam ayat ini? Apakah ikhtilaf di segi furu' ataupun fiqh ataupun ikhtilaf di segi akidah? Sebenarnya buku ini berupa akidah, menjelaskan tentang akidah. Ini dimaksudkan perpecahan, ikhtilaf yang tidak diizinkan sama sekali di dalam Islam adalah ikhtilaf di dalam akidah. Kita faham bahawa semua nabi dan semua rasul dan da'i-da'i yang kembali kepada Quran hadis, pokok pertama yang mereka ajar adalah kepada akidah. Tidak boleh khilaf dalam akidah, kerana akidah kita satu. Dalam masalah fiqh itu diberi kompromis, diberi kemudahan dan diberi ruang untuk berkhilaf. Tetapi di dalam akidah sama sekali tidak diberi ruang untuk khilaf. Tapi sekarang kebanyakannya mereka berkhilaf bukan saja di segi fikih, tetapi juga berkhilaf di segi akidah. Kenapa mereka berkhilaf atau berselisih? Antaranya, puncanya adalah tidak punya keikhlasan. Bila tidak punya keikhlasan, mereka saling dengki-dengkian. Sebagaimana kita lihat, jangan pergi jauh, kita lihat di negeri kita sendiri. Ada golongan-golongan yang mengaku ahli sunnah wal jamaah, yang mana ada satu golongan lagi juga mengaku ahli sunnah wal jamaah. Tetapi yang kedua ini menjelaskan bahawa mereka mengikut ahli sunnah wal jamaah, mengikut manhaj ataupun jalan atau titian salafus salih. Yang kedua ini yang mengatakan mengajak kepada akidah menurut manhaj salafus salih, maka pihak yang pertama tadi yang mengatakan ahli sunnah wal jamaah juga, yang juga mempunyai kitab yang sama seperti yang dikatakan para ulama atau da'i yang berpegang kepada manhaj salafus salih. Oleh kerana yang berpegang kepada manhaj salafus salih, mereka 100% kembali kepada Al-Quran dan 100% memahami Al-Quran sebagaimana dipahami oleh para salafus salih, yakni sahabat tabi'in dan tabi'ut tabi'in dan orang yang ikut mereka. Maka orang-orang yang pertama tadi yang mengatakan ahli sunnah wal jamaah, yang bermain-main dengan bid'ah, yang mana mereka lebih mengutamakan ra'yi mereka, pendapat mereka seperti Mu'tazilah,
yang suka mengikut hawa nafsu mereka seperti kaum sufi. Mereka menganggap bahawa mereka yang mengajak kepada ahli sunnah wal jamaah yang bermanhaj salaf sebagai aliran yang sesat, dan mereka dituduh dengan tuduhan Wahabi. Ini yang paling popular di negeri kita. Kalau kita lihat mereka yang bermanhaj salaf yang dituduh sebagai salafi, gerakan mereka yang membawa Quran hadis, menjunjung Quran dan hadis, bila bertempur ataupun berhadapan dengan puak yang dikatakan ahli sunnah wal jamaah yang alirannya di dalamnya ada Mu'tazilah, Qadariyah, Jahmiyah, Sufiyah, yang saya katakan bahawa selain Al-Quran dan hadis adalah ra'yi, selain Quran dan hadis adalah hawa. Jadi orang yang sudah begitu lama mengedepankan ra'yi dan hawa, apabila berhadapan dengan orang-orang yang dikatakan ahli sunnah wal jamaah yang bermanhaj salaf, saking tidak dapat berhadapan, kerana dia tidak boleh berhadapan dengan da'i-da'i ahli sunnah wal jamaah yang bermanhaj salaf, mereka dengan mudah menuduh bahawa dengan rasa kedengkian mereka dengan mudah menuduh bahawa yang dikatakan ahli sunnah wal jamaah yang bermanhaj salaf sebagai Wahabi yang sesat. Saya katakan ni kerana di manapun kalau kita lihat, bila ada da'i-da'i yang kembali kepada Quran hadis dan kembali kepada ulama mu'tabar, seperti kembali kepada Imam Syafi'i, Maliki, Hanbali, Hanafi, Sufyan al-Thawri, Sufyan bin Uyainah, Al-Lalakai, sebab mana kitab yang kita baca ni, mereka akan tuduh bahawa ini aliran baru dan aliran Wahabi. Sedangkan mereka yang mengatakan ahli sunnah wal jamaah yang berhenti di situ saja, yang tidak punya manhaj ataupun tidak punya pendirian yang tegas terhadap Quran hadis, mereka bermain-main, dan dengan kedengkian mereka menuduh dan melabel dengan berbagai-bagai label. Subhanallah, kejadian ini memang sudah digambarkan oleh Rasulullah SAW di dalam hadis-hadisnya. Yang mana Rasulullah SAW mengatakan, "Sataftalif ummati ala 73 firqah kulluha finar illa al-jamaah." Akan berpecah umatku kepada 73 semua ke neraka kecuali jamaah. Jadi siapakah jamaah yang dimaksudkan oleh Rasulullah SAW? Ma ana alaihi wa ashabi. Kata Rasulullah SAW, orang sepertiku dan sahabatku. Jadi yang seperti aku dan sahabatku, saya katakan tadi bahawa orang yang kembali kepada manhaj pendirian akidah, jadi akidahnya para sahabat terdahulu. Jadi punca ikhtilaf yang berlaku di antara kita, di antara umat Islam sekarang, kerana mereka tidak punya manhaj, kerana mereka tidak mahu kembali kepada manhaj yang dikatakan manhaj salaf, yang mana manhaj ini dijunjung, dipikul, dipelihara, ditulis dalam kitab-kitab seperti kitab turath oleh mereka yang terdiri pada sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Maka orang yang punya ilmu yang datangnya daripada kitab, yakni dari Al-Quran dan hadis, kalau tidak kembali kepada manhaj, yakni manhaj sahihah, mereka akan khilaf. Qadariyah dengan pahamannya, Mu'tazilah dengan pahamannya, Jahmiyah dengan pahamannya, yang mana firqah-firqah seperti ini dijelaskan di antaranya oleh Al-Hafiz Al-Imam Asy-Syahrastani. Mereka itu adalah keluar daripada millah Islamiyah, termasuk 72 yang neraka sebagaimana dijelaskan dalam kitabnya. Jadi punca ikhtilaf yang berlaku di antara kita kerana kita meninggalkan manhaj salaf, sehingga pendapat-pendapat yang bercelaru ini kita tidak dapat selesaikan. Dalam kitab ini dijelaskan, dalam Al-Quran dijelaskan, baghyan bainahum. Punca khilaf antara yang terbesar adalah kedengkian antara mereka. Kenapa mereka merasa dan timbul di hati mereka rasa kedengkian? Ini berpunca kerana tidak ada keikhlasan. Sedangkan di dalam Islam, wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin. Dan kamu semua, orang yang dikatakan orang Islam yang beriman, tidak pernah diperintah, tidak pernah disuruh kecuali beribadah kepada Allah dengan penuh keikhlasan. Imam Syafi'i menjelaskan, sebagaimana saya jelaskan di kuliah-kuliah yang lalu, syarat ibadah
tidak akan diterima kecuali dipenuhi dua syarat. Pertama, ikhlas, dan kedua, ittiba. Ikhlas yakni kerja hati kita. Ittiba adalah kerja semua fizikal kita dan hati kita berittiba kepada manhaj salafus salih. Jadi ikhwan muslimin muslimah sedang penonton yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita tidak akan dapat menghilangkan kedengkian antara satu dengan lain kecuali kita kembali kepada Al-Quran hadis dengan penuh keikhlasan. Akidah kita mengajak supaya kita ikhlas. Jadi antara contoh-contoh yang diberikan di dalam kitab ini, dan begitu juga dalam kitab-kitab yang lain, kehancuran umat Islam ini kerana tidak ada keikhlasan, dan kehancuran umat Islam ini kerana saling berdengkian. Yang disebutkan di sini, yang saling berdengki bukan orang awam, tapi disebutkan adalah orang-orang alim. Maka itulah dia yang dikatakan alim, mereka adalah ulama buruk. Disebut oleh Syekh di sini ulama buruk. Ia pendulang kesempatan ataupun keuntungan ataupun kepentingan dan penyebar bid'ah. Jadi 3 sikap, ciri-ciri, kriteria orang yang dikatakan penyebab berlakunya kedengkian dan menyebarnya kedengkian adalah datangnya, sebagaimana Syekh ni mengatakan di sini, pertama sekali daripada ulama buruk, ulama su. Ulama buruk, ulama su. Kedua, mereka yang dikatakan pendulang kepentingan, sama ada kepentingan diri, kepentingan kewangan, menjaga keuangannya, ataupun kepentingan jawatan. Jadi mereka kalau mempertahankan ini semua, kalau ada ugutan ataupun kalau terasa terancam, maka mereka akan melakukan apa saja, di antaranya melakukan kedengkian, kerana disebut sini baghyan bainahum. Dikatakan baghyan bainahum, bersifat dengki-dengkian di antara mereka. Di antara mereka yakni di antara umat yang dikatakan kalau Islam, umat Islam. Maka kalau ini sudah digambarkan dalam Al-Quran, kita tidak nafikan inilah yang paling benar, kerana Quran adalah haq. Al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran itu dari Tuhanmu dan kamu jangan berasa ragu. Kemudian kita kembali kepada seterusnya, menyambung ke nombor 102. Di sini Syekh menjelaskan, ketahuilah masih selalu ada sekelompok manusia yang tetap konsisten di atas kebenaran dan sunnah. Allah Subhanahu wa taala selalu memberi hidayah kepada mereka, dan mereka menjadi pemberi cahaya hidayah bagi selain mereka dan penghidup sunnah. Merekalah kelompok yang dikecualikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam firman-Nya, iaitu firman-Nya, wa ma ikhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah baghyan bainahum. Tidaklah berselisih tentang kitab itu melainkan orang-orang yang telah didatangkan kepada mereka kitab. Lihat, didatangkan kepada mereka kitab tetapi masih berselisih, iaitu setelah datang kepada mereka keterangan-keterangan yang nyata. Kenapa mereka berselisih? Kerana dengki antara mereka, di antara sesama mereka sendiri. Jadi kedengkian ini akan berlaku kepada mereka yang tidak ikhlas, bagaimana saya katakan, walaupun mereka diberi kitab. Ayat ini menjelaskan bahawa yang berdengki-dengkian adalah orang yang diberi kitab. Tentulah orang yang beri kitab, walaupun dia diberi kitab, kalau dia tidak memahami kitab dengan sempurna, maka mereka akan sentiasa melakukan apa yang dijelaskan di kitab ini, yakni mereka berdengki-dengkian. Quran melarang kita berdengki-dengkian, dan Nabi sebagai menafsirkan perintah Allah SAW mengatakan, wala tahasadu wala tabaghadu, janganlah kamu berhasad dengki dan janganlah kamu berbenci-bencian.
Begitu juga Allah Subhanahu wa taala di dalam firman-Nya, fahadallahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi minal haqqi biidnih wallahu yahdi man yasha ila siratim mustaqim. Maksudnya, maka Allah memberi petunjuk orang-orang yang beriman kepada kebenaran tentang hal yang mereka perselisihkan itu dengan kehendaknya, dan Allah selalu memberi petunjuk orang-orang yang dikehendakinya kepada jalan yang lurus. Jadi Allah lah yang memberi petunjuk ke jalan yang benar, tetapi Allah tidak akan memberi petunjuk kepada orang yang fasik. Orang yang dikatakan ulama, kalau berdengki-dengkian antara satu dengan lain, dia tidak terlepas dengan julukan seorang yang fasik. Kita lihat dalam Al-Quran, Allah memang tidak akan memberi petunjuk kepada orang yang fasik. Maka untuk menghilangkan kefasikan, kita perlu ikhlas dalam beragama. Firman Allah tadi kita jangan lupa, wa ma umiru illa ya'budullaha mukhlishina lahuddin. Kamu sekalian tidak disuruh oleh Allah SWT, tidak diperintah oleh Allah SWT, hanya supaya kita sentiasa ikhlas dalam beragama. Kita ikhlas dalam beragama. Kalau kita tidak ikhlas dalam agama, kita tidak akan dapat mencapai apa yang dikatakan oleh Allah SWT sebagai hamba yang mu'min, hamba yang soleh dan bertakwa. Ada ayat yang menjelaskan, yakni menafsirkan firman Allah Subhanahu wa taala, yakni sabda Rasulullah SAW, la tazalu asabatun, di hadis yang lain, ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haqq la yadurruhum man khadhalahum hatta ya'tiya amrullah. Di hadis yang lain, wahum kadzalik. Maksudnya, akan sentiasa ada sekelompok orang di antara umatku atau dari umatku tetap teguh di atas kebenaran, yang tidak dibahayakan oleh hinaan orang hingga datang perkara, yakni kemenangan dari Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini menjelaskan bahawa akan sentiasa ada satu golongan daripada umat ini. Ini ada dua. Satu golongan ulama yang ikhlas, satu golongan yang dikatakan golongan para salafus salih. Dikatakan golongan yang kedua ini salafus salih kerana di akhir zaman orang-orang yang tidak kembali kepada manhaj salafus salih. Kita semua sudah faham bahawa yang dikatakan manhaj salafus salih adalah manhaj Rasulullah SAW. Kerana Rasulullah SAW mengatakan ni'mas salafi ana laki. Yang dikatakan manhaj salafus salih adalah manhaj para sahabat tabi'in dan tabi'ut tabi'in, yang mana setelah sahabat tabi'in dan tabi'ut tabi'in dijelaskan khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Semulia-mulia, sehebat-hebat, sebaik-baik jalan ikutan adalah yang diikuti, yang diamalkan, yang diakidahi oleh sahabat tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Jadi kalau mereka yang dikatakan khairun nas, sebaik-baik manusia, dijelaskan juga sebagai qurun mufaddalah, maka orang-orang seperti ini, yakni yang seperti sahabat akidahnya, seperti sahabat pahamannya terhadap Al-Quran dan hadis atau terhadap agama ini, Allah pelihara masih ada. Tapi syaratnya, tinggalkanlah bid'ah-bid'ah, tinggalkanlah khurafat, takhayul dan syirik. Di mana kita boleh memahami kesyirikan, di mana kita boleh memahami bid'ah-bid'ah yang berlaku di akhir zaman, supaya kita tinggalkan. Di mana kita boleh memahami dan mengetahui khurafat dan takhayul yang menyebabkan bid'ah dan syirik di dalam agama ini, kecuali apabila kita benar-benar kembali dan meneliti manhaj pada masa hidupnya SAW, manhaj yang dipegang oleh sahabat tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Kerana pada mereka adalah kebaikan-kebaikan yang subhanallah
Memanglah kita tidak nafikan bahawa zaman mereka sudah berlalu, tetapi akidah mereka, ibadah mereka dan akhlak mereka sudah dicatat dalam Al-Quran, sudah dicatat dalam hadis, dan sudah dicatat oleh ulama-ulama mu'tabar. Maka catatan-catatan ini, Quran, dia akan terpelihara sampai bila-bila, sehinggalah ke hari kiamat. Kerana Allah Subhanahu wa taala menjelaskan, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Kamilah yang menurunkan zikir, kamilah yang menurunkan Al-Quran, dan kamilah yang menjaganya. Kalau Allah yang melihara Al-Quran, kalau Allah yang melihara wahyu yang diturunkan kepada Nabi Muhammad, dan begitu juga hadis yang disabdakan Rasulullah dipelihara oleh Allah dengan diberinya ilmu sanad kepada para muhaddis, para ulama hadis seperti Bukhari, Muslim, Nasa'i. Maka dua sumber ilmu yang paling agung yang Al-Quran, hadis, dan ketiga ulama mu'tabar, kalau kita tidak kembali kepadanya, maka kita tidak mendapati dan tidak memperolehi kebenaran yang sebenar. Saya katakan tadi, al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran itu daripada Tuhanmu, kamu jangan ragu. Kebenaran itu adalah Quran dan hadis, dan kita kena taati juga ulama, kerana setelah Quran hadis difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, atiullaha wa atiur rasulahu ulil amri minkum. Taatlah kepada Allah, taatlah kepada Rasul, dan taat kepada ulil amri. Ulil amri adalah ulama. Jadi kalau kita ingin menjadi seorang yang dikatakan tidak akan berdengki-dengkian, sama ada bertaraf ulama ataupun bertaraf orang awam, ialah bila kita kembali kepada Al-Quran, kembali kepada hadis, mengikuti pahaman yang dipahami oleh para sahabat tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Kerana Rasulullah SAW pernah membacakan Al-Quran kepada para sahabat, fa in amanu bimisli amantum fakadih tadaw. Quran ini menjelaskan, jika kamu, fa in amanu, jika mereka beriman seperti iman kamu wahai para sahabat, mereka mendapat petunjuk. Dimaksudkan iman seperti sahabat adalah orang-orang setelah kewafatan sahabat, terutamanya generasi sekarang. Jadi ikhwan muslimin muslimah, sidang penonton yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mesej yang saya sampaikan adalah untuk menghilangkan rasa dengki-dengkian. Lihat, di zaman manapun orang-orang ikhlas sering didengki oleh mereka-mereka yang tidak ikhlas. Zaman manapun orang-orang yang ikhlas akan didengki oleh orang-orang yang tidak ikhlas. Kerana orang-orang yang tidak ikhlas itu adalah dikatakan ulama, kalau ulama su, ulama yang ada kepentingan, ulama yang mendulang apa saja yang beri keuntungan kepadanya. Jadi semoga kita tidak menjadi golongan ulama seperti itu, dan semoga kita tidak menjadi orang yang dikatakan kerjanya dengki-dengkian. Maka kembalikanlah apapun persoalan kita kepada Al-Quran hadis. Takutilah Allah, takutilah Allah. Seterusnya, Syekh kita membawa juga ayat firman Allah, fahadallahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi minal haqqi biidnih, wallahu yahdi man yasha ila siratim mustaqim. Maksudnya, maka Allah memberi petunjuk orang-orang yang beriman kepada kebenaran tentang hal yang mereka perselisihkan dengan kehendaknya. Jadi kalau kita kembalikan kepada Allah apa yang kita perselisihkan, maka insya-Allah apa yang kita perselisihkan akan terhurai dan akan diselesaikan dengan mudah. Tetapi kalau apapun bentuk perselisihan dikembalikan kepada pendapat simpulan dan pendapat simpulan sebagaimana berlaku sekarang, maka perselisihan ini bukan akan hilang tetapi malah makin besar, dan ini akan menjadi fitnah kepada orang-orang yang lain.
Sekali lagi saya katakan ayat ataupun hadis yang mengatakan la tazalu ta'ifatun min ummati, di dalam buku ini la tazalu asabatun, tapi hadis yang lain la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haq. Jadi maksudkan zahirina 'alal haq, sentiasa di atas kebenaran. Kalau ingin menjadi manusia umat ta'ifah ataupun asabah di atas kebenaran, tidak ada kebenaran yang paling benar kecuali Quran dan hadis. Tetapi semua orang mengatakan sekarang kembali kepada Quran dan hadis, tetapi tetap mereka berselisih. Saya katakan kalau berselisih di segi fiqh itu biasa, sehingga Syafi'i, Maliki, Hanbali, Hanafi dari dulu sampai sekarang kita tidak dapat menyelesaikan perselisihan mereka. Tetapi yang dimasukkan sebagaimana saya katakan awal-awal tadi, yang tidak boleh berselisih adalah masalah akidah, masalah i'tiqad, masalah iman, masalah keyakinan. Kita lihat yang saya katakan tadi, orang-orang yang mengaku dirinya ahli sunnah wal jamaah, kalau tidak kembali kepada manhaj yang sahihah, mereka akan sentiasa berikhtilaf dengan siapapun, terutama dengan golongan salafus saleh di segi akidah. Contohnya, akidah para sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in, apabila memperkatakan keberadaan Allah, sifat Allah, zat Allah, nama-nama Allah, mereka akan katakan amiruha kama ja'at, terimalah sebagaimana didatangkan. Tetapi mereka yang tidak kembali kepada manhaj akidah para salafus saleh, sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in, perkataan amiruha kama ja'at itu diabaikan, sehingga mereka memahami Al-Quran tidak sebagaimana yang diperintah oleh ayat ini, amiruha kama ja'at. Yang dikatakan amiruha kama ja'at, para salaf kita, sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in, terimalah sebagaimana yang didatangkan, yakni daripada perkataan ini dimaksudkan terimalah apa yang didatangkan yang berupa sifat Allah, yakni kita berakidah dengan sifat Allah. Ia berupa zat Allah, kita berakidah dengan zat Allah, kita yakin Allah punya zat, nama-nama dan seterusnya, keberadaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita kembali kepada mereka, kita tidak akan khilaf buat selama-lamanya. Tetapi kalau kita kembali kepada pemikiran manusia, terutama manusia yang ada kepentingan, apabila tercabar akidah mereka, walaupun mereka tahu bahawa akidah mereka adalah akidah yang silaf, mereka akan melakukan sesuatu, terutama Allah mengatakan baghyan bainahum, yakni melakukan kedengkian antara mereka, yakni kedengkian di antara orang-orang yang dikatakan salafi dan bukan salafi. Tapi orang-orang salafi tidak akan mengatakan sesuatu kecuali dengan hak, dan mereka kembali kepada kebenaran, mereka tidak akan berdengki-dengkian antara satu dengan lain. Subhanallah. Ini yang dapat kita huraikan daripada apa yang kita ambil daripada halaman 101, halaman 111, halaman 111, nombor 101 sehingga nombor 102. Saya rasa sampai situ dulu, dan kalau ada soalan daripada penonton boleh ditanyakan kepada kita punya admin, dan insya-Allah saya bersedia untuk menjawab. Wallahu a'lam. Ya, kalau ada soalan teruskan dengan soalan. Ada soalan insya-Allah? Tidak ada soalan. Kalau tidak ada soalan, sebagaimana kita tahu ad-dinun nasihah, agama itu nasihat. Qala liman qala lillah wa li rasulih wa li a'immatil muslimin wa ammatihim. Jadi saya ambil masa yang ada ni untuk memberi nasihat, kerana agama itu nasihat. Nasihat yang perlu saya jelaskan kepada anda sekalian, pentingnya menuntut ilmu. Kerana di akhir zaman ilmu akan ditarik. Ditariknya ilmu dengan diwafatkan atau dimatikan para alim ulama. Yang tinggal ulama adalah ulama-ulama ahli bid'ah atau ulama bid'ah. Ini jelaskan sebagaimana hadis yang saya baca tadi,
Ibnul Mubarak mensahihkan hadis ni, dan Al-Albani dan ramai surahul hadis mensahihkan hadis yang saya baca dan akan sering saya baca. Di antara hadisnya, min asyratis sa'ah ay yultamasal ilm 'inda al-asaghir. Di antara tanda-tanda kiamat hampir sangat, ilmu akan ditarik. Penentu kita untuk menjadi orang yang soleh, menjadi orang yang bertakwa, menjadi orang yang beriman, menjadi orang yang selamat manhajnya adalah dengan ilmu. Tetapi ingat, dijelaskan oleh Ali radhiyallahu anhu, al-ilmu huwa ad-din, fanduru amman ta'khuduna dinakum. Ilmu kamu adalah agama kamu, maka kamu lihat daripada mana kamu ambil ilmu kamu. Memang kita perlu berjaga-jaga di akhir zaman, kata Rasulullah SAW, ilmu ini akan ditarik. Min asyrati sa'a qubidal ilm, di antara tanda kiamat ilmu akan ditarik. Kemudian kata Ibn Mubarak, hadis yang diriwayatkan tadi, akan diambil ilmu dari kalangan as-saghir, yakni ahli bid'ah. Ilmu penentu. Allah memberi dua jalan, wa hadainahu najdain. Allah mengatakan, aku beri kamu dua jalan, satu jalan ke syurga dan satu jalan ke neraka. Kalau Ali radhiyallahu anhu, khalifah Amirul Mukminin, mengatakan ilmu kita adalah agama kita, ini bermakna orang tidak boleh memahami agama kecuali dengan ilmu. Asas ilmu yang benar-benar ilmu, bukan saja asas tapi benar-benar ilmu, sebagaimana dijelaskan oleh Ibn Qayyim, adalah Quran dan hadis. Sekali lagi saya katakan, ramai orang mengatakan saya kembali kepada Quran dan hadis. Ulama-ulama sebagaimana dijelaskan oleh Syekh kita tadi, ataupun ulama asagir, ulama bid'ah, dijelaskan oleh Ibn Mubarak, sangat ramai di akhir zaman. Jadi di mana kita untuk mengetahui ilmu yang benar dan ilmu yang dipenuhi dengan kebid'ahan? Tentulah kita kembali kepada ulama-ulama yang dikatakan ulama yang dijamin oleh Rasulullah SAW, ulama yang bertakwa, yang punya manhaj, yang mana manhajnya yang paling selamat, kata Rasulullah, ni'mas salafi ana laki, sebab baik salaf aku bagimu. Tentulah ilmu yang diambil daripada ulama salaf. Akhir ini pula, ramai yang mengaku bahawa mereka bermanhaj salaf. Subhanallah. Saya katakan, manhaj salaf ini sudah dijelaskan oleh Rasulullah SAW, sudah dijelaskan Al-Quran, dijelaskan oleh Rasulullah SAW. Seorang salafi yang kembali kepada manhaj salaf ada ciri-cirinya. Pertama, akidahnya tidak syirik. Kedua, ibadahnya tidak berbau bid'ah, tidak dicampur bid'ah, tidak ada bid'ah di sana, tidak ada bid'ah di sini. Ketiga, akhlak. Dan di antara tanda-tanda seorang yang berakhlak salafi, dia tidak berpecah. Tidak berpecah. Yakni dia bersatu dalam satu manhaj. Manhaj, saya katakan dulu, sabilan wa sunnatan. Sabil, jalan, ataupun sunnah. Sunnah ada dua, sunnah yang berupa Al-Quran, sunnatullah, dan sunnah yang dikatakan sunnah Rasulullah SAW, yang dikatakan hadis-hadis yang sahih. Jadi kalau kita dikatakan berakhlak Rasulullah SAW, Rasulullah SAW akhlaknya adalah Al-Quran, sebagaimana Aisyah ditanya tentang akhlak Rasulullah SAW. Beliau mengatakan, Aisyah radhiyallahu anha mengatakan, khuluquhul Quran. Jadi Quran adalah ilmu. Bersatu kita dengan Al-Quran, bersatu dengan ilmu Al-Quran. Sekali lagi saya katakan, walaupun kita mengatakan kembali pada Al-Quran, bersatu dengan Al-Quran, tetapi kalau tidak bersatu dengan pemahaman yang dipahami oleh para sahabat tabi'in dan tabi'ut tabi'in, kita tidak akan bersatu. Allah mengatakan, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu.
Allah menjelaskan kepada orang-orang yang dikatakan yang bertakwa, yang beriman, yang mengikut manhaj Rasulullah SAW, manhaj Nabawi, yakni manhaj Salafi, manhaj Qurani, yakni manhaj Salafi. Disuruh kita kembali kepada akhlak Rasulullah SAW, yang mana Rasulullah SAW mengajak kita untuk bersatu. Tadi saya jelaskan akan berpecah umat ini kepada 73, semua akan ke neraka kecuali yang satu yang tak akan ke neraka, yakni yang berjamaah. Jamaah dimasukkan adalah jamaah Rasulullah SAW. Kata Rasulullah SAW, ma'ana alaihi wa ashabi. Jamaah Rasulullah SAW itulah semasa Rasulullah SAW hidup para sahabat. Rasulullah SAW mengatakan yang tidak sesat, yang tidak kesesaran, yang tidak akan keluar daripada jalan yang satu, akidah yang satu, ibadah yang satu yang tidak ada bid'ah, tak ada syirik, tak ada khurafat dan takhayul, adalah akidah yang ditunjukkan oleh Rasulullah. Jadi di antara yang perlu kita pegang, saya katakan lagi, pertama akidah jangan syirik, kedua ibadah jangan bid'ah, ketiga sebagai akhlak salafi tidak berpecah. Kalau ada orang mengatakan dia salafi tapi tidak mensalafikan orang lain, ini bukan manhaj salafi. Tanda orang salafi tidak berpecah adalah orang salafi berpegang kepada satu keyakinan yang dijelaskan oleh ulama-ulama kita, iaitu al-wala dan al-bara. Kita bersatu dengan siapa pun, hatta dengan ahli bid'ah, ahli khurafat tahayyul, dengan keyakinan wala, yakni cinta. Kita berwala bermakna kita bercinta dengan siapa? Setiap ahli kiblah. Dan kita berbarak, arti berbarak, berlepas diri, berlepas tangan. Dengan apa? Kalau dengan ahli bid'ah, dengan bid'ahnya. Kalau ahli khurafat, dengan khurafatnya. Kalau dengan syiriknya, dengan, kalau seorang melakukan kesyirikan, kita, selagi dia mengatakan dia ahli kiblah, selagi dia katakan dia orang beriman dan orang Islam, kita tetap berwala, mencintai orang tersebut, tetapi kita berwala berlepas tangan dengan kesyirikannya, khurafatnya, takhayulnya, bid'ahnya dan segala maksiatnya. Maka kalau dikatakan kita seorang salafi, salafi tidak pernah berpecah, dan salafi mengambil tugas, yang mana tugas diberikan kepada orang-orang salaf. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kamu sekalian, walaupun ayat ini diturunkan kepada sahabat, sebenarnya adalah diturunkan kepada kita yang berpegang dengan pahaman sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in, yang berpegang dengan akidah salaf, tabi'un dan tabi'ut tabi'in, yang berpegang dengan akhlaknya salaf, yakni sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Kita tak akan berpecah. Jadi kita melayani mereka. Kuntum khaira ummatin, kamu adalah sebaik-baik ummah. Kamu sekarang, saya katakan tadi di dalam syarah akidah, la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haq, akan sentiasa ada satu golongan di antara umat ini yang terang-terang kembali kepada kebenaran. Yang terang-terang kembali kebenaran adalah kembali kepada manhaj yang sahih ni. Karena itulah manhaj Rabbani, manhaj yang Allah berikan kepada kita, manhaj Nabawi, manhaj yang Nabi berikan kepada kita. Jadi kalau kita berpecah, ini bermakna kita bukan seorang salafi. Saya katakan lagi sekali, kita wajib bersatu dalam kaedah al-wala, saling mencintai satu dengan lain. Yang kita tidak boleh cintai hanyalah orang kafir, tapi selagi dia katakan ahli kiblat, orang beriman, kita wajib cintai. Bagaimanakah dan apakah tanda cinta kita kepada mereka? Sebagaimana saya katakan tadi, ad-dinun nasiha, agama itu nasihat. Bila bersatu dengan mereka, bila berkumpul dengan mereka, tugas kita adalah menasihati mereka. Adapun perpecahan, hasad dengki, tuduh menuduh, saling memburukkan, melabel-labelkan, itu bukan akhlak seorang salafi. Kerana perkara-perkara ini menjadikan perpecahan di antara umat Nabi Muhammad SAW. Sebagai nasihat, inilah yang boleh saya sampaikan dan saya akhiri. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين